Salam sejahtera semua, selamat datang ke channel Fearless Lifestyle. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Salam sejahtera Malaysia, selamat datang ke channel Fearless Lifestyle. Satu artikel yang panas dari Malaysia kini. Saya pun panas juga. Rafizi ulas berita rombakan kabinet. Rafizi Ramli yang kekal dalam barisan kabinet selepas rombakan Perdana Menteri Anwar Ibrahim meneruskan tugasnya sebagai Menteri Ekonomi seperti biasa. Berita paling panas ialah rombakan jemaah menteri. Saya pun panas juga seharian. Tapi sebab bersama-sama peserta inisiatif pendapatan rakyat usahawan tani IPR Intan di Tanjung Rambutan Perak. Ladang pertanian moden ini dibuka berdekatan dengan Hospital Bahagia memanfaatkan tanah kerajaan yang tidak digunakan sebelum ini, katanya pada satu kenyataan. IPR sebelum ini diperkenalkan untuk memberi peluang kepada lebih ramai golongan B40 dan miskin tegar menjana pendapatan mampan bulanan melalui pertanian moden. Kami kenal pasti tanah-tanah kerajaan yang tidak digunakan untuk dibuka kepada orang ramai. Saya lebih gembira melihatkan bahagianya semua yang terlibat mengusahakan IPR Intan setakat ini, dari penerima, jurulatih pertanian, pegawai-pegawai kerajaan sehinggalah pembeli. Terima kasih kepada semua pihak yang terbabit dan kerajaan negeri Perak yang banyak membantu membuka jalan kepada kami, katanya lagi. Artikel dari Malaysia kini, saya pun panas juga. Rafizi ulas berita rombakan kabinet. Disangkakan Rafizi Ramli panas disebabkan kemarahannya ataupun murka. Tetapi rupanya kenyataan Rafizi di mana selepas beliau kekal dalam barisan kabinet. Selepas rombakan Perdana Menteri di mana beliau meneruskan tugasnya sebagai Menteri Ekonomi seperti biasa. Menurut Rafizi, saya pun panas juga seharian. Tapi sebab bersama-sama peserta inisiatif pendapatan rakyat usahawan tani IPR Intan di Tanjung Rambutan. Hai, hello, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fearless Lifestyle. Nah, tuan-tuan dan puan-puan yang amat saya hormati, selepas kita mendengar kekalahan di Kemaman bagi Barisan Nasional, sudah pasti timbul banyak spekulasi. Timbul banyak spekulasi, salah satunya, mungkin ada yang menyebut Zahid Hamidi tidak layak untuk menjadi pengurusi Barisan Nasional, tidak layak untuk menjadi Presiden UMNO. Bahkan selepas kekalahan Barisan Nasional yang teruk pada PRU15, di dalam kalangan kepimpinan UMNO sendiri, Ismail Sabri juga sebagai net presiden UMNO juga ada menggesa Ahmad Zahid untuk mendengar luahan-luahan daripada kepimpinan UMNO yang mahu, yang menggesa Zahid untuk letak jawatan. Nah, tuan-tuan dan puan, selepas kekalahan Barisan Nasional untuk pilihan raya kecil Kemaman, Muhyiddin Yassin juga membuat kenyataan bahawa terdapat tren peralihan undi daripada penyokong-penyokong Barisan Nasional kepada parti PAS, khususnya kita bercakap tentang di pilihan raya kecil Kemaman. Nah, saudara-saudara, Muhyiddin berkata bahawa amaran untuk Barisan Nasional nilai semula kerjasama dengan Pakatan Harapan. Nah, adakah kemenangan PAS di pilihan raya kecil Kemaman baru-baru ini akan membuka semula satu gerakan ataupun satu tujuan baru bagi pembentukan kerajaan yang baru
ataupun kita boleh kata menggulingkan kerajaan yang ada hari ini. Nah, saudara-saudara, ada yang kata, mungkinkah di samping Datuk Seri Anwar Ibrahim kebelakangan ini, baru-baru ini ada menyebut tentang rombakan kabinet. Adakah selepas Barisan Nasional kala di Kemaman menjadi kesan kepada politik di Malaysia? Mungkinkah rombakan kabinet kali ini semua MP, BN, UMNO tidak lagi akan dilantik di dalam menteri kabinet yang baru? Ataupun mungkin MP, MP, BN dan UMNO satu blok akan keluar kerajaan? Nah, itu menjadi persoalan dan rasanya di dalam politik tidak mustahil untuk berlaku. Namun, Ahmad Maslan sebelum ini ada membuat kenyataan mana-mana ahli parlimen Barisan Nasional UMNO yang menyatakan sokongan kepada pembangkang ataupun Perikatan Nasional akan didenda RM 100 juta. Nah, mungkin tidak ada MP, UMNO dan BN akan berani melakukan ataupun beralih sokongan. Tetapi, kalau satu blok terus keluar, rasanya itu mungkin boleh. Tapi saudara-saudara, yang kita tahu, kedudukan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri, sebagai pemimpin kerajaan hari ini, saya rasa akan kekal sehingga pilihan raya umum ke-16. Kalau tidak ada apa-apa perkara-perkara yang pelik, mungkin yang pelik akan berlaku. Nah, saudara-saudara yang amat dihormati, mungkinkah Zahid Hamidi sebelum ini juga kita dengar beliau digesa untuk meletakkan jawatan sebagai Presiden UMNO? Dan kali ini pula saya melihat spekulasi daripada rakan pemerhati politik yang menyatakan Ismail Sabri Yaakob akan ganti Zahid Hamidi menjadi timbalan Perdana Menteri. Nah, saudara-saudara, tidak salah kita membuat pandangan ataupun spekulasi. Mungkin Muhammad Hassan boleh menjadi timbalan Perdana Menteri, tetapi mereka di kalangan Barisan Nasional dan UMNO juga. Dan mungkinkah ada lagi nama-nama yang lain yang mungkin akan menggantikan Zahid Hamidi sekiranya benar-benarlah berlaku ahli parlimen Barisan Nasional, UMNO ataupun mana-mana pemimpin besar BN, UMNO yang akan dilantik sebagai yang akan digugurkan ataupun mungkin ada yang baru dilantik di dalam kabinet kerajaan yang baru yang bakal dirombak tidak lama lagi rasanya. Nah, saudara-saudara, persoalan berkenaan dengan Ismail Sabri Yaakob menjadi timbalan Perdana Menteri, adakah itu relevan? Selepas beliau sebelum ini, mungkin dalam sejarah Malaysia menjadi Perdana Menteri paling singkat. Adakah beliau masih mempunyai hati untuk menjadi timbalan Perdana Menteri di samping Zahid Hamidi yang memang digesa untuk letak jawatan sebelum ini sebagai Presiden UMNO? Bahkan mungkin ada juga yang tidak menyukai Zahid Hamidi menjadi timbalan Perdana Menteri hari ini. Tetapi yang pastinya Zahid Hamidi masih kekal sebagai timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri dan pemimpin kerajaan perpaduan. Apapun, kita tunggu PRU 16, barulah tahu nak guling kerajaan, disitulah berhempas pulas pada PRU 16. Tetapi kalau kemenangan masih berpihak kepada Pakatan Harapan, mungkinkah kerajaan perpaduan akan diteruskan? Nah, saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan, apa komen Anda? Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.